Salam sejahtera pelajar-pelajar yang saya hormati. Hari ini kita akan buat satu tajuk baru. Tajuknya negara satu-satu yang kita tidak dapat memisahkan daripada kehidupan harian kita. Antara tajuk-tajuk yang kita akan bincang hari ini macam biasa mula dengan pengenalan. Kita akan lihat kewujudan konsep negara kita akan lihat definisi dan beberapa ciri negara. Kita mula dengan pertanyaan. Adakah anda risau kenapa kita perlu membayar cukai? Pernahkah anda bertanya kenapa anda perlu mematuhi peraturan lalu lintas? Pernahkah anda memikir siapa yang menguruskan perkhidmatan kesihatan, keselamatan dan sebagainya? Pernahkah anda tanya diri kenapa perlu kita mengharapkan subsidi minyak. Kenapa pula petani tunjuk perasaan? Hendak dapat subsidi baja, hendak dapat harga terjamin kepada hasil tanaman mereka. Kenapa pula kita mengharapkan subsidi minyak? Bila harga minyak naik, kita rasa kita didenda ataupun kita rasa kita kita rasa tak adil dan sebagainya. Kenapa pula kita hendakkan kawalan harga kepada barang-barang keperluan harian? Dan kenapa pula kita rasa bahawa keselamatan kita terjamin dan terdapat agensi-agensi tertentu yang akan melindungi kita daripada sebarang ancaman sama ada dari jiran kita, sama ada dari anasir-anasir jahat dan sebagainya? Jawapannya senang saja. Kita memang akui tentu ada sesuatu badan, lembaga atau agensi yang kuat, yang menyeluruh, yang memang menjaga keselamatan kita. Nyata sekali institusi yang kita kata tadi yang mengawal selia kita dia menguruskan pelbagai institusi seperti pasukan pertahanan, pasukan keselamatan. Semuanya untuk menjaga keselamatan kita, dia juga uruskan pemberian subsidi, uruskan perbelanjaan wang untuk pembangunan dan sebagainya. Semua ini adalah untuk menjamin kesejahteraan kita bersama Apakah agensi yang buat semua kerja tadi? Nyata sekali, negara Dalam kuliah kita ini kita akan mengenali negara sebagai satu unsur atau tema utama pengkajian sains politik Malah boleh dikatakan tanpa negara ahli sains politik tak ada kerja lah ya? Jadi ini memang institusi negara itu adalah institusi yang menyeluruh yang melibatkan semua rakyat Malaysia, semua rakyat sesuatu negara dan juga mengawal selia segala aspek kehidupan kita dari saat kita lahir sampai saat kita mati. Ya, dia yang mengilia mengawal kita. Nyata sekali berbanding dengan institusi institusi lain, organ organ pemerintahan yang lain, negara yang mempunyai hak untuk menggunakan kuasa paksaan. Tiada ada badan yang lain yang yang berhak yang mempunyai kuasa paksaan. Tadi kita telah lihat, tadi saya telah kata bahawa negara sahaja yang memonopolikan kuasa yang menggunakan kuasa. Jadi kita boleh rasa secara peribadi penggunaan kuasa secara paksaan, terutamanya dalam pengutipan cukai. Tiap-tiap tahun kita mesti bayar cukai. Kalau tidak bayar secara langsung, kita bayar secara tidak secara tidak langsung. Terutamanya apabila kita beli barang-barang, kita beli keperluan harian dan sebagainya, semuanya kena cukai. Juga negara menggunakan paksaan untuk mendisiplinkan kita. Misalnya ada satu jalan di mana ada tanda yang tunjuk no entry dan kalau kita masuk dalam jalan itu pegawai yang diuruskan oleh negara akan ambil tindakan yang sewajar kepada saya yang engkar tidak peduli kepada arahan tadi dia juga menyediakan pelbagai subsidi subsidi petrol subsidi gula subsidi pakaian subsidi air dan macam-macam subsidi dia berikan dia juga menjaminkan keselamatan bila saya balik rumah tidur malam, ada pihak yang jaga saya. Ha? Ada penunggang modusikal yang berpakaian uniform yang meronda kawasan saya. Ada, se -se -sa, uh, um, ada juga pegawai-pegawai yang beruniform ini menjaga agar saya tidur selesa, agar saya bangun pagi dengan selesa. Kalau saya sakit tengah malam, katakanlah saya sakit tengah malam, ya. Ada juga pegawai-pegawai yang sedia untuk rawat saya di malam yang buta. Ha, kalau saya diserang jantung, ada juga pegawai-pegawai perubatan yang sanggup merawat saya di malam yang buta itu. Ya? Jadi, macam-macam kerimatan disediakan oleh negara. Nyata sekali, negara merupakan satu persatuan politik yang muncul secara perlahan-lahan, secara tidak tersusun ini mengikut kebudayaan, perkembangan kebudayaan, perkembangan politik, perkembangan uh, penjajahan dan sebagainya. Negara yang kita saksikan pada hari ini jauh berbeza dengan negara-negara yang pernah dikupas, diterangkan, dikritik uh, oleh pemikir-pemikir politik. Misalnya, pemikir-pemikir uh, Plato, Aristotle, mereka dari kawasan Yunani ataupun Greek. Uh, ada juga pemikir seperti Cicero yang datang yang berasal di Rome dan ada juga pemikir-pemikir zaman medieval seperti St Augustine semua mereka ini membincang tentang negara tapi idea negara jauh berbeza dengan apa yang kita saksikan pada hari ini. Dalam karya Aristotle kita boleh nampak beliau telah mula membuat satu tafsiran tentang negara. Beliau telah nyatakan dalam karya Republiknya bahawa negara mempunyai wilayah, mempunyai penduduk, mempunyai pemerintahan dan juga ada pihak yang diamanakan dan pihak ini adalah pihak yang berdaulat. Zaman pemerintahan Roman pula di Eropah, terutamanya Roman Empire ini, ya, Empire Roman ini bermula di di sekitar Rom kemudian berkembang Itali kepada seluruh uh, Itali dan selepasnya mereka telah rasa mereka perlu sediakan makanan untuk temadun yang berkembang itu maka mereka telah cari tempat untuk meluaskan uh, luaskan kawasan naungan dia terutamanya untuk sediakan makanan yang cukup ya dan kawasan yang pertama di diterokai adalah pulau Sicily. Pulau Sicily pula di Kuasai oleh pemerintah pemerintahan Carthage ya. Pemerintahan Carthage ini tidak setuju supaya tak uh, tidak I mean bermusuhan dengan Rome dan ini akibatkan peperangan yang begitu lama dijalankan ya. Begitu ja, ja, begitu lama berterusan. Apa yang jelas sekali adalah kewujudan Empire Rome ini atas dasar berkait dengan orang awam ya menyediakan bahan-bahan kebajikan, menyediakan barang-barang keperluan bagi orang ramai, orang awam yang ada di negeri Rom pada ketika itu. Kebanyakan tafsiran kalau kita lihat sama ada tulisan pemikir-pemikir Greek maupun pemikir-pemikir Rom, mereka memikir tentang bandar raya, negeri yang kecil, ya, sama besar lebih kurang seperti Singapura lah. Itulah yang menjadi asas pemikiran mereka. Dan selepas tamatnya penguasaan Empire Roma ini, kita juga dapati Eropah seterusnya dikuasai oleh sistem raja dan sistem feudal. Dan dengan kebangkitan agama Kristian, terutamanya mazhab Katolik, sebelum itu sebelum itu tak ada mazhab lain, ya. hanya ada agama Kristian saja. Ya. Agama Kristian ini Uh, memberi kesokongan, memberi kesahan kepada pemerintah. Jadi, kerap kali kita lihat raja pula dimakotakan oleh padri-padri agama Kristian. Ya, Ini seolah-olah macam mengesahkan, seolah-olah macam mengatakan kepada penduduk bahawa raja itu mendapat restu daripada Tuhan. Ya, Now, Jadi pertanyaan seterusnya, siapa yang berkuasa? Sebenarnya yang berkuasa kalau kita lihat yang ber, yang berkuasa tinggi sekali lah ya. itu adalah badan agama Kristian pada ketika itu. Tambahan pula badan gereja ataupun agama Kristian ini ya, badan gereja yang uruskan agama Kristian, mereka mengatakan negara, pemerintahan dan sebagainya tertaluk kepada agama. Bererti agama yang agama Kristian yang menguasai yang menyelia, mengawal selia negara dan pemerintahan dan mereka tidak setuju dengan negara yang bercorak Sekular, Ya, bagi mereka, negara mesti ada agama. Dan juga kita dapati dalam zaman pertengahan iaitu abad lebih kurang abad 10 hingga abad 14, kita dapati sistem feudalism di Eropah begitu uh, leluasa dan kita dapati tuan tanah yang mencabar raja ya dan kerap kali kita dapati tuan tanah ber, berpakat dengan uh, badan agama uh, dan uh, mencabar raja terutamanya kalau raja itu agak lemah kemunculan negara moden yang kita saksikan pada hari ini telah berlaku secara berperingkat-peringkat malah boleh dikatakan sehingga abad 1770 uh, sehingga tahun 1776 hanya ada 21 negara sahaja dan negara-negara yang ada di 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 negara-negara uh, yang, yang terdapat pada ketika itu adalah negara yang dikuasai oleh raja yang mendapat pengesahan dan sokongan daripada badan agama tapi selepas tahun 1776 dan seterusnya jumlah negara telah berkembang dengan Besatnya, terutamanya selepas peristiwa Perang Dunia I, Perang Dunia II, dan pada hari ini, kita dapati ada 193 negara di dalam dunia. Mula dengan dari nombor 21, sekarang sudah 193. Tadi saya telah kata, ada beberapa peristiwa yang mempengaruhi perkembangan negara. Banyak kali, beberapa kali saya telah katakan... Peristiwa pertama adalah Glorious Revolution, Revolution uh, di Britain ya. Yeah. Glorious Revolution atau Revolusi Cemerlang di Britain yang memindahkan kuasa daripada raja kepada rakyat biasa secara berperingkat-peringkat. Kedua adalah Revolusi Perancis dan yang ketiga adalah Revolusi Amerika Syarikat. Now, dalam case Amerika uh, di dalam case Perancis pula kita dapati yang wujud yang menjadi uh, yang menjadi masalah adalah pegangan raja bahawa beliau adalah raja yang berkuasa mutlak dan dia tidak perlu jawab kepada sesiapa pun bagaimanapun orang yang bayar cukai terutamanya tuan tanah dan rakyat biasa ya, memandang negara itu pada ketika itu sedang membangun ada pelbagai perusahaan dan sebagainya orang yang bayar cukai kepada raja pula kata kami bayar cukai jadi kami pun perlu ada beberapa uh, hak dan sebagainya. Jadi kita dapati Dewan Perundangan ataupun Parlimen dengan raja bersaing atas soalan siapa atas soalan siapa yang uh, atas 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 soalan pembayaran cukai. Dan seterusnya ini telah menjadi isu yang besar. Kita dapati ada persaingan di antara badan agama uh, Tuan Tanah dan Raja sebelah pihak dan rakyat sebelah pihak yang lain. Akhirnya yang menang adalah rakyat jelata. Di negeri Jerman pula, persaingan adalah antara badan gereja yang berkuasa mutlak. Semua tanah dikuasai oleh badan agama dan mereka seolah-olah macam menentukan apakah tingkah laku yang perlu dilakukan oleh rakyat. Mereka lah yang menentukan aspek moral di kalangan rakyat Jerman. Dan mereka seolah-olah macam pemerintahan di negeri Jerman. Nah, ini tidak disenangi oleh rakyat, terutamanya dari segi satu komplot lah, di mana gulungan bangsawan, gulungan raja dan gulungan agama tiga-tiga bersatu dan melakukan beberapa Kegiatan yang boleh dianggap sebagai menjejas hak asasi rakyat Memandang pada ketika itu Rakyat sudah pun uh, sedar bahawa mereka adalah orang yang membayar cukai Mereka lah orang yang uh, men uh, menyumbang kepada kekayaan negara Jadi di negeri Jerman telah wujud satu pergerakan reformasi agama Terutamanya mereka yang memprotes Merupakan orang yang mengatakan Badan agama itu sudah jadi terlalu mewah. Tidak ambil kira kebajikan, tidak ambil kira uh, ummah Kristian, ya. Jadi ada pihak yang keluar daripada agama uh, dari uh, ada pihak yang keluar dari uh, agama uh, dari badan agama dan dirikan ataupun mewujudkan satu mazhab yang baru. Mazhab yang saya maksudkan adalah mazhab Protestan dan telah menjadi satu persaingan di antara golongan Protestan dengan golongan Katolik dan persaingan di antara pihak-pihak uh, yang saya katakan iaitu raja, badan agama dan juga petani telah berterusan lebih kurang 40 tahun. Malah ia dikenali sebagai peperangan 40 tahun dalam masa 40 dalam masa 40 tahun dianggarkan di antara 25% hingga 40% penduduk negeri Jerman terbunuh. Ramai yang terbunuh adalah golongan petani, golongan yang golongan pekerja. Ini memang mengakibatkan satu persaingan, ya. Memang boleh dikatakan satu peristiwa yang begitu mencorakkan negeri Jerman seterusnya. Kita dapati selepas perang yang saya kata tadi 40 tahun ini telah wujud satu uh, satu pengiktirafan kepada agama mazhab Protestan. Tadi kita telah lihat karan di negeri Jerman di mana hampir 40% penduduk telah mati ya kerana persaingan atas mazhab agama. Bukan saja atas mazhab agama tapi juga untuk penguasaan wilayah tertentu ya sebab pada ketika itu negeri Jerman sedang berkembang dan ada raja-raja jiran ya yang kurang suka negeri Jerman berkembang macam itu ya jadi mereka telah mengapikan ya mengapikan keadaan dan ini telah berterusan selama 40 tahun. Karen di Itali dengan Sweden sedikit berbeza. Itali pada ketika itu merupakan beberapa negeri yang kecil ya mereka telah gabung kemudian menjadi negara Itali. Ini pun berlaku pada lebih kurang pertengahan Pertengahan abad uh, ke-19. Sebelum itu dia merupakan negeri-negeri kecil, ya. Bagi itu juga dengan Sweden. Nah, dalam case Italy dengan Sweden, persaingan adalah di antara golongan bangsawan, kebanyakan mereka adalah tuan tanah, yang hendak, yang juga menguasai, yang juga hendak menguasai pentadbiran negara. Memang kalau dia kuasa orang yang sudah kaya raya, menguasai jentera pentadbiran itu akan menguatkan lagi tangan mereka. Ini tidak disenangi oleh golongan yang baru golongan a uh, golongan peniaga, golongan uh, orang kaya baru dan juga rakyat yang mula merasai mereka juga mempunyai hak dalam cara kerajaan, cara pemerintahan diuruskan. Dalam kes Itali dan Sweden, macam saya kata tadi, persaingan adalah untuk merebut jawatan pentadbiran. Ya, sama ada jawatan itu perlu diberi kepada golongan bangsawan ataupun diadakan cara terbuka untuk pengambilan kaki tangan pentadbiran awam. Ya. Kita dapati persaingan adalah di antara golongan bangsawan dengan golongan rakyat. Dan memang ini berterusan sehingga satu masa di mana golongan bangsawan tidak jaya dan sedikit demi sedikit kuasa telah dipindahkan daripada raja kepada rakyat dan pemindahan kuasa ini telah membantu golongan bangsawan kehilangan kuasa ya mengakibatkan golongan bangsawan kehilangan kuasa apa yang jelas kita nampak adalah satu trend satu proses pemindahan kuasa daripada raja dan golongan bangsawan kepada golongan rakyat biasa dalam kes Perancis pula, persaingan yang wujud adalah persaingan di antara gulungan bourgeois ataupun gulungan, uh, gulungan tuan tanah, gulungan orang kaya baru dengan gulungan rakyat. Ya, ini pun apabila se selepas revolusi uh, Perancis berlaku, persaingan ini telah berturusan lebih kurang 10 tahun uh, sehingga uh, negara dikuasai oleh uh, Napoleon dan seterusnya. Sekarang kita lihat kewujudan konsep negara. Istilah negara kalau diterjemahkan dalam bahasa Inggeris state ya. State istilah state ini datang daripada bahasa Latin yang yang bunyi macam ini status regalis. iaitu status maksudnya keadaan regalis satu-satu yang Regal, regal berarti macam raja lah Satu-satu yang bernilai uh, Yang mempunyai unsur kehormatan uh, Lebih tepat lagi kita boleh katakan Kuasa yang dipunyai oleh seorang pemerintah Istilah state bagi negara Belanda pada ketika itu Disamaertikan dengan corak pemerintahan republik Republik macam saya telah katakan Adalah corak pemerintahan yang diuruskan oleh rakyat jelata Dan ini berbeza dengan idea bahawa raja adalah pemerintah. Ya, jadi antara negara yang telah cuba sistem republik adalah negeri Belanda pada awalnya tapi akhirnya mereka juga telah balik kepada sistem raja. Yang penting di sini adalah bagi negara Belanda istilah state maksudnya pemerintahan yang diuruskan oleh bagi negara lain kita dapati state itu Anggap sebagai satu-satu pemerintahan yang diuruskan oleh pemerintah. Gambar yang anda lihat sekarang adalah gambar Machiavelli. Beliau telah menulis satu buku, The Prince, dan buku ini memang memberi kuasa, menyokong sistem negara. Malah boleh dikatakan dialah orang yang mula-mula sekali mentarifkan negara mengikut fahaman yang kita gunakan pada hari ini. Nyata sekali dalam karya The Prince, beliau telah menggunakan istilah state dan Machiavelli mentarifkan negara sebagai satu kesatuan, satu persatuan yang berautonomi, yang sekular, tidak dikuasai oleh badan agama dan yang mempunyai sikap morality yang tinggi. Seolah-olah macam kalau kita manusia, kita mestilah menyertai negara dan kita mestilah tunduk kepada kesatuan politik ini. Satu lagi pemikir yang telah beri sumbangan kepada idea negara, konsep negara adalah Jean Bodin. Beliau menulis satu buku Six Books on State, ya, enam buku tentang negara. Dalam buku tersebut, beliau telah mengulas tentang kuasa negara atau apa yang kita faham sebagai kedaulatan. Beliau telah menekankan bahawa Kedaulatan merupakan satu-satu unsur asas kepada negara. Hanya negara saja yang memiliki kedaulatan, bukan orang lain. Beliau juga mentarifkan kedaulatan sebagai satu unsur mutlak yang dipunyai oleh negara dan bukan yang lain. Jean Bodin juga mengulas dalam bukunya tentang corak authority. Kita telah lihat lebih awal apa itu bentuknya authority beliau mengatakan authority ini merupakan satu-satu unsur yang penting untuk membuat dan melaksanakan undang-undang dalam erti kata yang lain hanya negara sahaja berdaulat dan hanya negara sahaja berkupayaan untuk membuat undang-undang dan melaksanakan undang-undang dalam abad ke-17 idea state building telah wujud state building maksudnya membangunkan negara sebab sebelum itu, negara diperintah oleh raja. Kadang-kadang dia berkuasa di satu tempat. Kawasan yang lain dikuasai oleh raja dan sebagainya. Bermula dengan detik abad ke-17. Juga wujud satu kesedaran bahawa negara perlu ada sempadan. Dan kebanyakan negara di Eropah merupakan negara patrimonial. Patrimonial bererti seolah macam negara itu diuruskan oleh satu bapa. Ya, raja disamaertikan sebagai bapa. Dan rakyat pula menghormati dia sebagai bapa negara. Dan kawasan yang mereka tinggal itu seolah macam satu kawasan, satu rumah, kawasan perumahan. Dan kawasan yang mereka tinggal itu sebagai satu kawasan atau wilayah yang dikuasai oleh bapa tadi, raja tadi dan seterusnya juga kita dapati dalam masa yang sama dalam abad-abad sebelum itu telah wujud satu sistem feudal di mana raja di bawah raja adalah tuan tanah dan di bawah tuan tanah adalah pekerja-pekerja ataupun petani-petani yang sewa tanah. Jadi hasil mereka dari segi hasil mereka mereka bayar sebahagian daripada hasil mereka kepada tuan tanah dan tuan tanah makin lama menjadi makin kaya. Nah, apa yang berlaku adalah satu perubahan dari segi teknologi yang saya pernah katakan dalam kuliah-kuliah yang lain, iaitu revolusi industri. Revolusi industri telah membuka peluang pekerjaan kepada ramai penduduk, telah wujud bandar-bandar baru dan juga wujud kesedaran bahawa rakyatlah yang sebenarnya menyumbang wang untuk tuan tanah dengan raja, uh, menyumbang wang kepada tuan tanah dan juga menyumbang wang kepada raja dan mereka hidup mewah manakala petani yang menyumbang wang itu derita. Juga dalam masa ini telah berlaku persaingan-persaingan di antara sistem uh, ra, sistem pemerintahan raja ya yeah, dan sistem uh, agama. Yeah, macam saya kata persaingan agama terutamanya bila negeri Eropah telah berpecah atas dua mazhab juga mazhab katolik dengan mazhab protestan masing-masing bersaing ya. Jadi semua ini telah akibatkan uh, wilayah dibagi-bagikan dan negara uh, di, uh, diwujudkan. Dalam abad ke-18 Max Weber seorang Jerman telah lihat macam mana negeri Jerman uh, diperintah, dari mana datangnya kuasa dan sebagainya dan beliau telah membagikan kuasa kepada tiga jenis kuasa kuasa tradisional yang kita dapat lihat dalam masyarakat yang uh, bang, yang dikuasai oleh bangsawan golongan bangsawan dan sebagainya masyarakat di mana ada pemimpin yang berkarisma mereka menguruskan pemerintahan dan yang ketiga adalah pemerintahan legal rational boleh dikatakan pemerintahan moden ya di mana undang-undang dan keputusan diambil secara rasional. Dalam masa yang sama juga, kita dapati ada pemikir-pemikir seperti pemikir kontrak sosial ataupun perjanjian masyarakat. Pemikir-pemikir ini telah memajukan idea bahawa negara bukanlah hak milik raja ataupun golongan bangsawan. Negara merupakan satu-satu yang impersonal. Impersonal maksudnya macam dia dimiliki oleh semua orang. Dia bukan satu harta benda yang boleh dimiliki ya dan tanggungjawab rakyat adalah bukan saja menjadi ahli negara itu tapi juga mereka menggunakan institusi negara untuk sama-sama hidup untuk sama-sama membangunkan uh, uh, untuk sama-sama membangunkan a uh, keselesaan mereka ataupun kebajikan mereka. Jadi negara bukan dianggap bukan lagi dianggap sebagai satu yang dimiliki oleh raja tapi dimiliki oleh semua orang. Justru itu juga wujud undang-undang yang berpandukan kepada Roman law. Ya? Roman law mengatakan ada undang-undang untuk publik dan ada undang-undang untuk mengawal selia rakyat biasa, semua rakyat dan juga ada undang-undang tentang urusan pentadbiran. Ya? Itu Rex Publica dengan Rex dengan Publica ya, sama ada undang-undang pribadi itu penting ataupun undang-undang untuk mengawal selia yang penting. Kita juga dapati dalam masa ini diperkenalkan undang-undang awam. Ya, undang-undang awam ini biasanya diluluskan oleh Dewan Perundangan dan dia mengawal selia tentang tingkah laku, tentang hubungan antara individu dengan individu yang lain, hubungan rakyat dengan negara, undang-undang pentadbiran dan sebagainya negara moden jelas telah wujud selepas abad ke-19 ini adalah kerana beberapa sebab misalnya ada kesedaran bahawa sempadan ada kesedaran bahawa sempadan perlu diletakkan ada kesedaran bahawa orang tertentu kumpulan tertentu menguasai satu-satu wilayah ada kesedaran bahawa rakyat perlu dikawal selia dan sebagainya. Perlu ada pihak yang berkuasa mutlak dan sebagainya. Dalam abad ke-19 juga wujud identiti nasional. Misalnya di negeri Perancis, semua orang bercakap bahasa yang sama, bahasa Perancis. Di Spanyol, semua orang cakap bahasa Spanyol. Jadi ada perbezaan di antara penduduk negeri Spanyol dengan penduduk negeri Perancis dengan penduduk negeri Spanyol. Jadi di mana dapat perbezaan itu menjadi sempadan. Juga kita dapati negara diiktiraf, negara di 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 rasa um, um, dalam masa ini juga ada satu kesedaran bahawa hanya negara sahaja boleh menjaminkan keselamatan dan keamanan, keamanan. bukan lagi raja ya, tapi negara sebagai satu barang pentadbiran juga negara yang mencorak budaya dari segi bahasa, dari segi uh, kegunaan mata wang, dari segi corak pakaian dan sebagainya, negara yang mencorakkan. Ini semua merupakan kesedaran-kesedaran yang wujud dengan identiti negara yang telah terjadi dalam abad ke-19. Sekarang pula kita akan tinjau definisi tentang negara. Perlu saya ketegaskan, bukan mudah untuk Mendefinasikan negara, terutamanya kerana negara merupakan satu-satu institusi yang boleh dianggap sebagai kurang jelas, ya, dari segi amalannya, dari segi bentuknya, dari segi fungsinya dan sebagainya. Dan terdapat pelbagai definisi yang dimajukan oleh golongan konservatif misalnya, golongan liberal misalnya, golongan sosialis misalnya, golongan demokratik misalnya dan juga golongan Marxis misalnya golongan Marxis memang radikal mereka anggap negara itu dipergunakan untuk kepentingan golongan kapitalis dan mereka mentafsirkan negara dengan dengan menilai kuasa jadi mereka kata negara itu adalah berperanan hegemonik hegemonik berarti dia dikuasai oleh golongan tertentu dan dia seolah macam satu alat untuk mengkongkong dan menindas golongan yang miskin ataupun golongan yang kurang pendapatan dan sebagainya. Antara ciri-ciri definisi yang kerap dimajukan oleh ramai ramai pemaju definisi adalah idea bahawa negara itu merupakan satu wilayah yang mempunyai penduduk dan wilayah yang mempunyai penduduk mempunyai satu kerajaan atau satu pemerintahan dan pemerintahan ini wilayah dan penduduk ketiga-tiga ini tidak tertakluk kepada pengaruh dari luar. Bererti ada kebebasan dari segi urusan wilayah, kebebasan dari segi urusan rakyat, kebebasan dari segi wilayah yang di yang didudukinya. Aristotle dalam karya-karyanya yang bercorak politik beliau telah mengatakan negara merupakan satu-satu institusi semula jadi manusia. Kalau kita manusia, kita mesti berkeluarga. Kalau kita berkeluarga, mesti berkompromi dan hidup bersama dengan jiran-jiran kita. Dan jiran-jiran kita pula dengan hidup, hidup bersama dengan jiran-jiran yang lain. Dan semuanya ya, yang mempunyai kepentingan yang sama akan wujudkan satu-satu yang bernama negara. Satu persatuan yang bernama negara. Beliau menganggap manusia dari semula jadinya dia merupakan satu makhluk uh, politik ya jadi dia akan hidup secara keluarga dan keluarga yang di yang digabungkan akan menjadi satu kampung beberapa kampung yang digabungkan akan menjadi satu negara dan semua gabungan ini tujuannya adalah untuk mencapai satu kehidupan yang sempurna untuk mencapai satu keselesaan hidup, untuk mendapat kemudahan yang sama yang boleh dinikmati oleh penduduk-penduduk tadi. Max Weber orang yang banyak mencerita tentang kuasa negara dan sebagainya. Beliau telah menegaskan bahawa negara mempunyai tiga unsurnya. Pertama, negara mempunyai wilayah dan mesti ada satu-satu pihak Maaf saya ulang eh. Menurut Max Weber Negara bila dikatakan negara sahaja Mesti ada satu wilayah Dan dalam wilayah ini Mesti ada penduduknya Dan penduduk mesti diuruskan Dan hanya negara sahaja Yang memonopolikan kuasa secara sah. Ia mempunyai kesahan. Jadi kalau kita lihat semula apa yang ditafsirkan oleh Weber Weber kata negara mempunyai wilayah, mempunyai satu badan, satu kumpulan uh, sat, um, wilayah mempunyai satu badan yang mempunyai kuasa monopoli dan dia juga mempunyai kesahan untuk menguruskan negara berkenaan. Karl Deutsch pula telah mendefinisikan negara sebagai satu jentera atau organisasi yang menguatkuasakan keputusan-keputusan politik dan peraturan-peraturan negara. Yang tersilat dalam yang tersirat dalam tafsirannya adalah bahawa negara mempunyai negara merupakan satu organisasi pertama. Dan dia punya fungsi apa? Fungsinya menguatkuasakan keputusan politik dan peraturan negara. Jadi dia punya tafsiran satu organisasi satu yang membuat tugasan menguatkuasakan keputusan yang tersirat adalah dia juga membuat keputusan bagi semua rakyat negara berkenaan. James Garner seorang ahli sains politik beliau mentafsirkan negara sebagai satu community yang hidup di sesuatu tempat secara kekal, bebas dan bebas daripada dikongkong oleh pihak yang lain, mempunyai pemerintahan yang teratur dan pemerintahan dan negara itu mendapat kesetiaan daripada penduduknya. Kalau kita lihat tafsiran James Garner, kita dapat lihat beberapa faktor yang dibangkitkan oleh Garner. Pertama dia katakan itu satu community satu kumpulan masyarakat yang tinggal di satu tempat wilayah secara kekal dia bukan pindah randah ya dia tinggal di sana secara kekal kemudian dia bebas daripada kongkongan pihak yang lain pihak yang lain maksudnya di sini sama ada pemerintah ataupun kuasa atau jiran negara jiran dan sebagainya jadi dia menandakan, dia mengatakan bahawa negara merupakan satu tempat di mana satu komuniti tinggal secara kekal, secara bebas tanpa dikongkong oleh mana-mana pihak yang lain. Dia juga mempunyai pemerintahan. Pemerintahan ini teratur dan pemerintahan ini dan negara mendapat kesetiaan penduduk berkenaan. Lenin merupakan seorang yang Marxis, ya, seorang Marxis yang tidak setuju dengan negara ala kapitalis. Ya? Beliau mengatakan negara sentiasa dikongkong, dikuasai oleh golongan kapitalis demi kepentingan mereka sahaja. Beliau mengatakan negara merupakan satu alat kelas pemerintah. Alat yang digunakan untuk menindas satu kelas ke atas kelas yang lain. Kelas atasan itu adalah kelas kapitalis dan bourgeois. Dan kelas yang lain yang dimasukkan adalah kelas proletariat, kelas buruh. MacGyver dengan C.H. Pash merupakan ahli sosiologi. Mereka melihat negara sebagai satu institusi sosial dan mengikut tafsiran mereka hanya negara sahaja yang memonopolikan kuasa. Satu lagi ahli sains politik adalah Jeffrey Roberts. Beliau mentafsirkan negara sebagai satu institusi yang mempunyai wilayah mempunyai penduduk mempunyai pemerintah dan dia boleh memaksa rakyat menurut arahan-arahannya jadi ciri-ciri yang dibangkitkan di sini pertama perlu ada wilayah kedua perlu ada penduduk tiga pemerintahan empat rakyat yang tunduk yang sanggup tunduk kepada arahan negara dan pemerintah. Dari definisi-definisi yang kita telah lihat, kita boleh rumuskan. Negara perlu ada wilayah. Kita tak boleh panggil mana-mana institusi yang tak ada wilayah sebagai negara. Jadi ini syaratlah, ya, kalau kita nak kata negara, secara automatik kita fikir, oh, negara itu mempunyai wilayah. Negara Malaysia kita tahu. Semenanjung Malaysia dengan Sabah Sarawak. Okey, itu negara Malaysia. Indonesia, lebih kurang 8,000 kepulauan. Negeri China, di mana penduduknya kebanyakan orang China. Jepun, semua orang Jepun berbahasa Jepun. Ya, Ada empat pulau dan sebagainya. Jadi, berarti negara, bila kita katakan sahaja negara, kita fikir terus dalam fikiran kita yang wujud adalah idea atau gambaran bahawa dia ada satu wilayah. Kedua, dia juga perlu ada sebagai syarat definisi penduduknya. Katakan ada satu kawasan di tengah laut hanya kambing saja hidup di sana, itu tidak boleh dianggap sebagai penduduknya. Ada wilayah tapi kambing saja tinggal di sana, dia bukan wilayah. Dia bukan negara, tak cukup syarat. Ya? Mesti wilayah campur dengan penduduk jadi kalau ada penduduk baru dia dipanggil sebagai negara. Syarat yang ketiga yang perlu ada dalam sebarang definisi tentang negara adalah pemerintahan. Macam saya kata banyak kali, pemerintahan itu adalah penting untuk uruskan kehidupan harian kita. Dia yang membuat tetapan. Dia adalah organ atau alat negara. Yang seterusnya, mesti ada unsur authority authority ini penting kerana nak laksanakan sebarang dasar mesti disetujui oleh rakyat yang saya kata tadi. Ya, jadi mesti dia mempunyai unsur atau sifat authority ke atas rakyat. Dan yang kelima negara perlu ada rakyat yang setia kepada negara dan pemerintahan. Dan ini biasanya diertikan sebagai legitimasi, kesahan kalau negara suruh kita membuat satu-satu Ejennya pemerintah Pemerintah suruh kita buat satu-satu Misalnya, membuat kad pengenalan Kita tahu itu adalah disyaratkan oleh undang-undang negara Jadi, kita anggap peraturan yang dibuat oleh negara Yang meminta kita buat kad pengenalan untuk diri Itu adalah sah Kita tak boleh kata saya tak mau buat kad pengenalan kita tak boleh kata saya tak mau terima sebarang subsidi, saya tak mau bayar cukai dan sebagainya. Ya, jadi kuasa negara, peraturan negara kita mesti tunduk kepada peraturan negara sebab kita menjadi anggota sama ada suka tak suka kita sudah menjadi ahli satu negara. Jadi kita mesti sumbang legitimasi kita, menaruh legitimasi kita, meyakinkan pemerintah dan negara kepada legitimasi kita. Kita serahkan kita punya kedalatan pribadi kepada negara. Seterusnya, negara boleh juga didefinasikan dari segi objektifnya. Apa sebab negara wujud? Kita juga boleh definasikan dari segi kuasa yang dipunyai olehnya. Kita juga boleh lihat dari unsur-unsur negara, apakah sifat-sifatnya. Dan kita juga boleh lihat negara dari segi hubungan negara yang mencorakkan hubungan saya dengan orang yang lain hubungan negara dengan saya hubungan saya dengan orang yang lain dan juga kita akan lihat dari sudut politik antarabangsa negara dari sudut politik antarabangsa sekarang kita akan lihat ciri-ciri negara dalam tafsiran definisi tadi kita telah bangkitkan isu wilayah semua negara ada wilayah. Semua negara mempunyai penduduk. Orang England berbahasa Inggeris, termasuk orang Scotland, orang Ireland utara, mereka dipanggil sebagai Great Britain. Amerika Utara ada dua negara. Utara, Canada dan di selatan, adalah Amerika Syarikat. Malaysia, kita tahu sempadannya bermula dengan sempadan negeri Thai. Sampai ke Laut Cina Selatan, sampai ke Sabah Sarawak. Kalau Indonesia, 8,000 pulau. Kalau Filipina, 3,000 pulau. Lebih kurang 3,000 pulau. Kalau India, semua orang berbahasa, sama ada bahasa bahasa India ya bahasa India biasanya bahasa Indi dan ada lebih kurang 4 atau 17 bahasa yang diiktiraf sebagai bahasa resmi dan sebagainya. Jadi pertama ciri pertama adalah wilayah. Ciri kedua adalah penduduknya. Penduduk orang yang tetap duduk di sana dan juga yang mempunyai hak kerakyatan. Dulu kala tidak menjadi soal tentang hak rakyat ya. misalnya filem yang saya paling suka adalah um, uh, saya tak ingat. <laughs> uh, edit this eh. Jadi dulu kala kalau saya tak suka satu satu tempat, saya boleh naik perahu saya dan pindah ke tempat yang lain. Tapi sekarang tak boleh pindah. Ya. Kecuali saya um, menyerahkan saya punya kerayatan. Jadi dulu penduduk berarti penduduk boleh berpindah-pindah ke mana-mana dia suka tempat dia yang suka. Tapi sekarang bila kita kata penduduk itu berarti yang bermastautin setara bermastautin tetap di satu-satu wilayah tertentu. Ciri yang ketiga adalah pemerintahan. Ada pelbagai corak pemerintahan demokrasi liberal diktator uh, demokrasi berparlimen dan sebagainya. Satu lagi ciri adalah negara mempunyai kedaulatan, bererti negara adalah mempunyai kuasa yang tertinggi sekali dan juga yang terakhir adalah semangat nasionalism. Kita cinta kepada negara, tempat yang kita tinggal itu, ibu pertiwi, ya, tanah tumpah darahnya. Misalnya dalam lagu kebangsaan kita tanah tumpah darahnya. Nah, itu menandakan kita berjiwa nasionalis. Ya, kita cinta negara dan sebagainya. Kalau kita ambil sifat penduduk, penduduk mempunyai kita tinggal di satu-satu tempat satu wilayah kerana kita mempunyai kepentingan yang sama. Sama ada kita nak cari peluang pekerjaan kita nak dirikan rumah kita, kita nak berkeluarga dan sebagainya. Jadi, masing-masing mempunyai kepentingan yang sama. Jadi kita tinggal di satu kawasan kerana kita mempunyai kepentingan yang sama. Oleh kerana kita tinggal di satu tempat yang sama dan kita mempunyai kepentingan yang sama, kita juga mematuhi undang-undang yang sama. Misalnya, ada undang-undang yang kata kita mesti memakai topi topi ledak, ha? memakai topi ledak. Jadi kita tak fikir dua kali tentang memakai topi keledar bila menunggang motosikal misalnya. Ada undang-undang yang kata mesti bayar cukai pendapatan tiap-tiap tahun. Jadi kita juga patuhi undang-undang berkenaan dan membayar tanggungjawab kita, ya, membayar kita punya uh, menjelaskan kita punya cukai pendapatan. Dan kita juga mempunyai beberapa hak tertentu. Misalnya saya pergi ke pump petrol Saya nak dapat 10 liter petrol Untuk kereta saya ha, Kereta saya besar sikit Mercedes Benz ha, Jadi Masa saya nak pump ada satu lagi kereta yang kecil datang Syarikat petrol tak boleh kata Oh anda bawa modusikal ya Jadi anda dapat subsidi Anda dapat petrol Dengan harga yang lebih murah daripada saya Yang bawa kereta besar Tak ada ya Jadi kita dari segi mendapat subsidi dari petrol ada subsidi petrol contohlah ya dari segi mendapat subsidi petrol semua diterima sebagai mempunyai taraf yang sama jadi saya dan penonggang borsekal tadi mempunyai hak yang sama dalam menceritakan tentang sifat penduduk Jean-Jacques Rousseau dalam bukunya telah mengatakan bahawa penduduk mempunyai dua kapasiti satu bertindak secara bersama. Berarti masing-masing kita ada kepentingan bersama. Kita tak mempersoalkan kepentingan bersama. Membayar cukai, setia kepada negara, minta negara uruskan hal ehwal yang tertentu dan sebagainya. Tak ada masalah. Tapi kita juga ada kepentingan individu. Jadi berbanding dengan kepentingan individu dengan kepentingan pribadi, yang mengatasi kepentingan di antara dua kepentingan ini yang tinggi adalah kepentingan bersama general will. Beliau berpendapat kita semua melambangkan general will seolah-olah macam kita menaruh saham kita kepada general will. Jadi kita tak boleh tarik balik saham yang kita taruh kepada general will tadi. Oleh kerana itu, beliau juga berpendapat bahawa semua undang-undang yang dibuat oleh General Will di sini negara juga perlu diterima sebagai berkepentingan sama bagi semua rakyat. Pada masa ini, kita dapati kebanyakan negara mempunyai unsur homogenus, bererti dia dari segi adatnya, dari segi bahasanya, dari segi cara hidupnya, sama. Seperti negeri Perancis, seperti di Bangladesh seperti Serbia, seperti Sweden, seperti Scotland. Ini beberapa negara yang homogenus, penduduknya bahasa yang sama, adat resam sama, agama pun lebih kurang sama. Ya, jadi mereka mempunyai unsur kebudayaan yang sama. Ada seberapa besar seberapa bahak seberapa besar negara, eh, jumlah besarnya negara yang bercorak heterogenus. Heterogenus berarti negara itu mempunyai penduduk pelbagai kaum etnik pelbagai bahasa logat dan sebagainya pelbagai adat pelbagai agama dan sebagainya jadi Malaysia India Kanada Amerika Syarikat Great Britain Satu masa dahulu Great Britain semuanya orang Inggeris tapi sekarang Great Britain mempunyai pelbagai bangsa pelbagai pelbagai penduduk pelbagai uh, logat yang di yang digunakan, yang dibincangkan di dalam uh, yang yang dibicarakan oleh rakyatnya. Unsur wilayah pula unsur wilayah menandakan ada sempadan dan ada penduduknya. Ya. Dan bila kita kata wilayah itu bukan saja kawasan tanah, kawasan udara, kawasan ruang udara, kawasan air dan juga kawasan perairan. Ya, jadi bila satu kapal terbang katakan kapal terbang itu datang daripada uh, Amerika Syarikat dia terbang dalam ruang udara kita, uh, itu bererti dia dalam ruang udara Malaysia. Katakan kita uh, apa, ada ada pihak yang cari gali petroleum, misalnya uh, cari gali uh, petroleum, jadi katakan ada dijumpai satu telaga minyak lebih kurang 199 batu daripada Terengganu misalnya. 199 batu itu kepunyaan eh, kilometer 199 kilometer dari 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 Terengganu itu menandakan kita punya kawasan perairan economic zone dia panggil ya jadi minyak yang di telaga minyak yang yang dijumpa di sana itu adalah hak milik negeri Malaysia. Biasanya banyak tempat kawasan tanah dipertikaikan terutamanya kerana ada sumber dan dia dari segi kawasan yang strategik dia mengawal kawasan perjalanan dan sebagainya. Jadi bila kita katakan wilayah itu menandakan ada tanah, sungai, air dan juga ruang udara. Yang penting ya, kawasan-kawasan ini diiktiraf oleh undang-undang antarabangsa. Saya masih ingat sebelum tahun 70-an, kawasan perairan kita, sempadan kawasan perairan kita tiga batu sahaja. Tapi sekarang diluaskan sampai 200 km. Jadi apa saja galian dan sebagainya yang terdapat 200 km dari semenanjung itu hak milik negeri Malaysia. Itulah sebab negeri China pun nak menguasai kawasan, ya telah hantar kapal ter kapal perang dia dan sebagainya telah menduduki beberapa pulau yang kecil dengan mengatakan itu milik negeri China sebab dia kata itu uh, South China Sea, ya, laut China Selatan itu adalah wilayah naungan negeri China ya, dan ini saya kira akan uh, berterusan dan akan mengakibatkan konflik-konflik seterusnya. Sifat yang ketiga adalah wilayah macam saya kata tadi. Wilayah mesti ada penduduknya. Penduduk yang bermestautin secara tetap. Malah di Amerika Syarikat nak bertanding sebagai untuk jawatan presiden, dia mesti bukan saja lahir di Amerika Syarikat tapi mesti bermestautin di Amerika Syarikat. Kita dapat lihat di banyak negara isu persaingan berlaku, pertelingkahan berlaku, misalnya Israel dengan Palestin, atas persoalan wilayah. Israel merupakan satu negara yang baru yang wujud pada tahun 48, 1948. Sebelum itu, orang Arab dengan orang Yahudi telah hidup tanpa masalah. Ya, Tapi dengan wujudnya negara yang memperjuangkan Zionism, iaitu kepentingan Yahudi, jadi kita dapati ada persaingan dan ada masalah di antara penduduk asal Kebanyakannya Palestin dengan penduduk yang telah datang dan menetap dan wujudkan satu negara baru iaitu Israel. Semuanya berpunca daripada persoalan wilayah. Bagi itu juga dengan persaingan di antara negeri Thai dengan negeri Cambodia. Ya? Negeri Cambodia dengan negeri Thai masing-masing bersaing untuk menguasai satu kawasan di mana ada kuil kuil yang bersejarah di sana. Thailand kata dia punya. Cambodia kata dia punya. Tapi Mahkamah Antarabangsa telah kata itu kepunyaan Cambodia. Negeri Thai tidak selesa. Kita pun satu masa dahulu bersaing dengan negeri Indonesia untuk menentukan menentukan siapa punya pulau Sipadan. Ya, dan akhir sekali negeri Indonesia dan Malaysia telah setuju harapkan kes ini ke mahkamah dan mahkamah antarabangsa telah memutus itu adalah pulau itu adalah kepunyaan Malaysia sebab ada bukti-bukti Peta, ada bukti kedudukan bukti dari segi peta dan sebagainya menunjukkan kita punya itu. Dalam kes Pulau Batu Putih pula, Malaysia telah kehilangan pulau ini, pulau yang kecil ini ke Singapura. Kerana Singapura telah lama duduk sana walaupun ada bukti-bukti, ada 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 bukti-bukti yang mengatakan bahawa Singapura telah diberi pulau itu ha untuk untuk uh, kawal pulau itu ha supaya tidak uh, sebagai Sebagai apa, uh, memiliki sementara lah, ya. Tapi Malaysia tidak dapat tunjuk bukti bahawa ada suratnya. Jadi siapa yang duduk lama, siapa yang uh, berpusat di sana lama, uh, dia dapat pulau ya dalam kes uh, mahkamah antarabangsa. Jadi kita telah kehilangan Pulau Batu Putih. Ya. Dan memang soal, wil uh, soal persoalan wilayah ini mengakibatkan Cetusnya be beberapa perang antarabangsa. Misalnya Perang Dunia II pun ada tercetus kerana rebutan tentang wilayah. Ya, dan hanya baru sahaja pada bulan November tahun ini tahun 12, ya, Palestin telah dapat iktiraf sebagai negara, bukan negara yang dari segi negara yang kita faham, tapi observer status. Observer status berarti dia menganggotai Dewan dia menganggutai dewan dia menganggotai bangsa-bangsa bersatu sebagai satu ahli yang mempunyai wilayah dan persoalan wilayah perlu disahkan oleh undang-undang antarabangsa apa saja tindakan apa saja hak milik mestilah berpunca daripada undang-undang antarabangsa kita lihat dalam tahun 62 negeri China dengan negeri India telah berperang atas soal sempadan ya sempadan di utara utara India ini dipertikaikan dan begitu juga dengan banyak isu-isu yang membangkitkan undang-undang antarabangsa macam saya telah bagi contoh ya Pulau Sipadan uh, Pulau Batu Putih ya dan beberapa kawasan yang lain Biasanya pencerobohan satu negara ke negara yang lain akan mengakibatkan peperangan itu sebab kita dapati banyak negara boleh katakan semua negara dalam dunia uh, menyimpan ataupun memperbesarkan dia punya Uh, angkatan tentera terutamanya nak jaga kedaulatan dan wilayah negeri mereka supaya tidak diceroboh oleh mana-mana pihak. Juga terdapat beberapa keadaan di mana wilayah diubah-ubahkan. Terutamanya dengan perjanjian. Ya, dua negara yang bertikai, Amerika Syarikat dengan Kanada satu masa dahulu telah selesaikan dia punya masalah dengan memetrikan satu perjanjian di mana mereka dua-dua akan kongsi kemudahan air misalnya. Itu diselesaikan secara perjanjian. Uh, economic zone misalnya, yang saya kata tadi 200km kawasan perairan, itu pun diselesaikan secara perjanjian. Semua negara bersetuju dengan syarat ini. Kalau tak dapat diselesaikan melalui perjanjian, peperanganlah jawabnya. Dan peperangan paling tidak disetujui, paling tidak baik untuk mana-mana negara pun sebab dia akhirnya akan mengakibatkan kematian beratusan orang, ribuan orang, juta orang dan sebagainya. Juga terdapat pemindahan beberapa kawasan secara aman, misalnya Pulau Timur dibagi kepada dua wilayah Timur Timur dan Timur Barat. Timur Barat kepunyaan negeri Indonesia. Satu masa dahulu negeri Indonesia telah menawan kawasan Timur Timur dan rakyat yang berbahasa yang pernah dijajah oleh Portugis tak berapa selesa ya, telah membantah, memprotes dan sebagainya. Akhirnya Presiden Habibie terpaksa adakan satu pungutan suara. Tanya rakyat Timur Timur sama ada mereka nak kekal dalam Indonesia atau nak dapat merdeka. Keputusannya mereka kata mereka nak bermerdeka. Jadi negeri Indonesia pada saya kira tahun 1999 ataupun tahun 70 1999 uh, uh, ataupun tahun uh, tahun 2000. Uh, Pulau Timor Leste uh, Timor Timor telah menjadi satu negara yang baru uh, dan kini dipanggil sebagai Timor Leste. Secara amanlah boleh dikatakan ya. Dan baru-baru ini Sudan pun telah menjadi dua negara Sudan Utara dan Sudan Selatan uh, selepas dijalankan satu pungutan suara Sudan Selatan telah mengatakan mereka nak dirikan satu negara yang tersendiri dan ini berlaku di banyak negara. Dua contoh yang saya bagi itu adalah Timor Leste dengan uh, Sudan. Biasanya dalam negara yang bersekutuan, yang berpersekutuan, soal penarikan penarikan diri dari persekutuan itu memang menjadi satu soal sensitif. Dalam kes Malaysia sendiri, Singapura disingkirkan, bukan Singapura tarik diri. Ya. Uh, Perdana Menteri kita pada ketika itu, Tunggab Rahman dan Menteri Dalam Negeri, Uh, Tun Dr. Ismail masing-masing uh, telah uh, tidak setuju ya satu sama lain yang benarnya. Tapi Tunggu telah Tunggu Abdurrahman uh, yang boleh Tunggu Abdurrahman telah kata tak ada cara lain. Dia tidak mau masalah dari negeri Singapura dan dia kata ok Singapura anda boleh anda boleh keluar daripada gabungan Malaysia. Dan Singapura telah wujud sebagai satu negeri tersendiri pada tahun 65. Uh, ada juga beberapa negeri yang telah Negeri persekutuan Dan mereka telah cuba tarik diri Misalnya di Afrika Di Nigeria Kita dapati ada satu kawasan Kawasan di, di Selatan ya Kawasan selatan Negeri Nigeria Dalam tahun 60an Ada usaha untuk tarik diri Tapi akhirnya pemberontak tidak jaya Di Canada pun Ada gulungan yang berbahasa Perancis Uh, mereka kebanyakan duduk di satu wilayah Quebec nama dia uh, dan bahasa mereka adalah bahasa Perancis bahasa juga dipanggil dengan bahasa Quebecois mereka telah beberapa kali ada pengumutan suara untuk keluar dari negeri Kanada tapi keputusannya tidak setuju dengan penarikan diri daripada Kanada baru-baru uh, ini macam saya kata tadi uh, Sudan telah pisah menjadi dua wilayah Sudan Utara dengan Sudan Selatan. Ya. Jadi memang ini menjadi satu-satu isu yang sensitif, terutamanya nak tarik diri daripada negara yang sedia ada. Bagi pihak tertentu macam General Thailand pernah kata sebarang usaha tarik diri daripada Thailand itu adalah menjejas kedaulatan negara. Itu sebab dia tak setuju dengan pergerakan pemisah golongan Patani, ya, mereka nak keluar dari Thailand. Ini tidak disetujui oleh Jeneral uh, Panglima Tentera, terutamanya kalau saya tak salah, uh, Bun uh, tak ingat nama dia, tapi Jeneral uh, ini telah kata uh, tak boleh, ya, tak boleh ini dilakukan. Dan baru-baru ini kita juga dapati ada dua negara, negeri China dengan negeri Jepun bertelingkah atas soalan siapa yang miliki pulau di perairan bersama negeri. Jepun dengan negeri China. Seterusnya sifat pemerintahan. Nyata sekali pemerintahan merupakan satu-satu institusi yang penting untuk menjalankan operasi harian. Negara wujudkan pemerintahan. Dan pemerintahan ada tiga rantingnya, ranting perundangan yang buat undang-undang, yang luluskan undang-undang, ranting eksekutif yang melaksanakan undang-undang yang telah diluluskan dan badan kehakiman yang biasanya menjadi sebagai referee memastikan hak rakyat dilindungi negara atau pemerintahan tidak menceroboh hak asasi rakyat. Jadi tiga ranting ini masing-masing menjalankan fungsinya dalam pemerintahan. Pemerintahan merupakan institusi yang penting tanpa pemerintahan segala urusan negara tidak dapat dijalankan. Dia merupakan tempat, dia merupakan institusi di mana undang-undang dirangka, undang-undang dibuat dan undang-undang dilaksanakan Dan proses, proses perundangan ini penting Mana-mana negara pun kita dapati memberi satu pengiktirafan yang tinggi kepada badan perundangan Amerika Syarikat, Kongres dia India, Lok Sabah dengan Raja Sabah Malaysia, Dewan Rakyat dengan Dewan Senat Indonesia Dewan Perwakilan dan sebagainya. Badan-badan ini, dewan-dewan dewan dewan perundangan ini, ya, mereka merumus meluluskan dasar-dasar. Dan mereka juga kerap kali meminda perlembagaan yang sedia ada. Terutamanya untuk kemaskinikan syarat-syarat perlembagaan dengan keadaan yang sedia ada sekarang. Mungkin masa dulu bila rangka perlembagaan dirangkakan lain sekarang sudah mengalami perubahan. Jadi perubahan, jadi perlembagaan itu perlu disesuaikan dengan keadaan yang baru. Itu sebab dipindah. Pemerintahan biasanya diertikan sebagai bukan saja orang yang memegang, yang menang dalam pilihan raya. Walaupun secara nama dia boleh panggil, ah, ini pemerintahan XYZ, ini pemerintahan si Ali dan sebagainya. Tapi sebenarnya, bila kita katakan pemerintahan, itu bukan saja menandakan orang yang uruskan pemerintahan. Ia juga menandakan orang yang memberi sokongan kepada pemerintahan. Jadi bila kita katakan pemerintahan, mesti ada satu-satu parti atau satu kumpulan parti yang menang dan menerajui pemerintahan, mesti ada penyokong dia. Mesti ada orang yang membantah ataupun yang tidak setuju dengan parti dan pemimpin yang tertentu. Jadi dia tak tidak dia dia tak keluar undi ataupun dia undi parti yang lawan. Jadi mereka juga dianggap sebagai pemerintahan dan juga semua orang yang tak keluar undi pun dianggap sebagai orang yang juga terlibat dalam pemerintahan dan juga orang yang semua orang yang memberi sumbangan kewangan, membayar cukai dan sebagainya, mereka juga dianggap sebagai terlibat dalam urusan pemerintahan. Biasanya kita dapati ada tiga ranting, ranting, ranting yang membuat undang-undang, ranting yang laksanakan undang-undang ranting ranting kehakiman. Proses eksekutif biasanya dia punya fungsi adalah melaksanakan peraturan-peraturan yang dibuat oleh dewan perundangan dan dia juga eksekutif dari segi menyelia mengiliah hal ehwal negara. Ya, dia misalnya Presiden Obama yang telah menang pilihan raya pada November 2012 tahun 12 ini, beliau Tugas utama dia adalah melaksanakan undang-undang yang dibuat oleh Kongres. Di samping itu dia juga mengatur rancangan-rancangan bagi negara dan juga menjadi panglima tentera dan sebagainya. Badan kehakiman pula dia memastikan segala tindakan itu, segala tindakan pemerintahan adalah mematuhi peraturan-peraturan yang sedia ada. Dan dia memastikan supaya semua layanan, semua rakyat mendapat layanan yang sama. Hak yang sama Dan tidak ditindas oleh Pemerintah Kita juga boleh Lihat Negara dalam dunia ini Dibagi kepada dua kumpulan yang besar Negara kesatuan Berarti negara itu mempunyai Satu kerajaan saja Dan kerajaan ini Mengawal selia Satu wilayah yang besar Misalnya macam Indonesia Dia ada satu kerajaan Dan kerajaan ini Mengilia lebih kurang 7000 batu 7,000 pulau Kerajaan uh, China, satu kerajaan saja Dia menguruskan lebih kurang 1 bilion penduduknya Dan sebagainya Jadi ada negara-negara di mana hanya ada sistem, sistem kesatuan Berarti satu pemerintah mengawas Seluruh negara, Jepun Negeri China, Britain Indonesia, Filipina Ini merupakan beberapa Negara kesatuan ada juga negara-negara persekutuan Seperti Malaysia Kita ada lebih kurang 13 negeri 14 13 negeri uh, 14 negeri ya? 14 negeri uh, India banyak wilayah-wilayahnya Canada banyak wilayah-wilayahnya uh, Amerika Syarikat banyak wilayah-wilayahnya Yang pentingnya dalam negara yang bercorak persekutuan adalah Sifat tolak ansur Mengutamakan kepentingan wilayah di samping mengutamakan kepentingan kebangsaan. Jadi ini memang menjadi satu isu hangat di kalangan negeri persekutuan. Juga kita perlu terima hakikat bahawa negara itu kekal, tidak ubah. Tapi pemerintah boleh ubah. Di Malaysia saja kita ada berapa pemerintah? Tun Kabraman, Tun Razak, selepas itu Dr. Mahathir, selepas Dr. Mahathir adalah Abdullah dan akhir sekali Najib ya. Jadi kita ada lima pemerintahan ya, yang dipimpin oleh lima pemimpin yang berbeza. Negeri Thai dalam tempoh lima, lima puluh lima tahun dia ada lebih kurang empat puluh kerajaan, empat puluh pemerintahan. Negeri Itali lebih kurang lima puluh pemerintahan semenjak Perang Dunia II dan sebagainya. Jadi kita dapati negara masing-masing negara dia ada pemerintahan yang tertentu pemerintahan boleh ubah tapi negara tetap kekal. Pemerintahan boleh juga dibubarkan. Habis tempoh 5 tahun, 4 tahun dia akan dibubarkan. Atau bila pemerintah kehilangan undi majority. Ya, dia boleh dibubarkan. Dia juga boleh di, boleh ditukarkan. Ha? pemerintah satu pemerintah katakanlah tiba-tiba dia Uh, kehilangan sokongan rakyat diganti dengan yang baru. Dia boleh pemerintahan juga boleh diganti dengan orang yang lain. Ya? Uh, misalnya Indonesia bermula dengan Soekarno, Soeharto uh, uh, dan kini adalah Presiden Bambang Yudhoyono. Ya? Uh, dia ada lima presiden setakat ini, lima orang Uh, lima presiden ya, Indonesia mempunyai lima presiden, lima orang presiden, uh, Soeharto, uh, Sukarno, Soeharto, uh, Gus Dur, Megawati dan kini adalah Bambang Yudhoyono. Ya? Dan pilihan raya tahun akan diadakan semula pada tahun depan untuk lantik presiden yang baru. Jadi pemerintahan boleh dibubarkan, bertukar dan diganti oleh pemerintah yang lain. Nyata sekali pemerintahan diwujudkan oleh negara. Dia merupakan organ yang penting yang mengawal selia yang memastikan negara sentiasa berkekalan. Pemerintah adalah pemegang amanah negara. Pemerintah bukan daulat tapi negara yang berdaulat. Segala kuasa negara datang daripada ya, segala kuasa negara diturunkan oleh negara atas keinginan rakyat. Negara tertakluk kepada pemerintahan negara tergantung kepada pemerintah tapi pemerintah boleh berubah dia bukan berdaulat tapi negara yang berdaulat dan juga terdapat pelbagai corak pemerintahan pemerintahan diktator pemerintahan totaliter pemerintahan liberal demokrasi pemerintahan uh, demokrasi berparlimen pemerintahan ala Amerika Syarikat pemerintahan ala British, pemerintahan ala Perancis dan sebagainya. Apa yang penting adalah dalam sistem diktator, pemerintah itu paling kuat sekali. Dia samakan dia punya kuasa dengan kedaulatan negara. Malah dia anggap dan diberi iktiraf-iktirafan sebagai bapa ataupun pemimpin negara. Misalnya Adolf Hitler, dia dihormati sebagai Führer dan di Itali, Mussolini dianggap sebagai Liduce. Liduce maksudnya ketua pemimpin yang maha kuat, maha isa bagi negeri Itali. Ya, jadi inilah uh, satu kebiasaan di dalam pemerintahan diktator. Sifat kedaulatan ini juga merupakan satu-satu yang penting dan asas bagi satu-satu negara yang kedaulatan ini menegakkan pemerintahan pemerintahan tidak boleh berjalan tidak boleh berfungsi tanpa kedaulatan yang telah diturunkan dari negara kepada pemerintah dan ini merupakan satu kuasa mutlak kuasa tertinggi negara kuasa yang diturunkan daripada negara membolehkan seorang eksekutif mempunyai kuasa seakan kedaulatan seakan daulat seakan kedaulatan dan mereka berfungsi atas nama negara. Mereka mempunyai kuasa atas nama negara. Tapi negara yang mempunyai kuasa eksklusif, kuasa tertinggi dan kuasa ini tidak terbatas oleh mana-mana pihak. Dan negara menguasai segala pelusuk negara. Dia menguasai semua rakyat. Apa saja rakyat buat adalah dikawal selia oleh kuasa ataupun kedalatan negara. Biasanya, kedalatan dapat dilihat daripada dua sudut, kedalatan dalaman dan kedalatan luaran. Kedalatan la, kedaulatan dalaman itu menandakan satu ketinggian kuasa ke atas penduduk-penduduk, ke atas rakyat, ke atas pertubuhan-pertubuhan dan ke atas organisasi-organisasi yang terdapat dalam satu-satu negara. Kedalatan luaran pula kita dapat rasa apabila kita pergi berhubung dengan negara yang lain misalnya katakan saya pergi ke britain bila saya mendarat di britain saya mesti ada saya punya pasport pasport itu menunjukkan saya ini orang dari luar negeri atau orang asing dan pihak imigrasi britain akan chop saya punya pasport dengan mengatakan anda diberi izin untuk masuki negara ini. Ya. Jadi kita dapat lihat kedaulatan luaran ini apabila ada hubungan seorang atau satu negara dengan negara yang lain. Ini seolah-olah macam kebebasan kita diawasi, dikawal selia oleh pihak yang lain. Tapi dalam pasport akan dikatakan, perlu negara berkenaan memberi perlindungan kepada saya seperti perlindungan yang diberi kepada rakyat dalam negeri berkenaan. Ya. Ini merupakan satu hubungan antara bangsa. Biasanya kita dapat lihat dari segi kebebasan daripada penguasaan oleh negara lain. Ini contoh saya bagi tadi. Ya. Dia tak boleh kata, oh anda datang dari negeri Malaysia, tak boleh mendarat di sana. Tidak. Ha, jadi apa yang berlaku di Brazil misalnya Bila Amerika Syarikat kenakan syarat-syarat ketat Untuk sesiapa saja yang nak masuk Amerika Syarikat Brazil pun kata Anda punya rakyat pun akan dikena seketan yang sama ya? Jadi biasanya kita dapati Kebebasan Dari segi penguasaan oleh negara yang lain ya? Negara Malaysia misalnya Bebas dan dia tidak boleh dipaksa, boleh tidak boleh diugut dan sebagainya. Kita adalah bebas, kita jalankan kita punya dasar ikut suka hati kita. Saya masih ingat Malaysia merupakan negara yang mula-mula sekali memprotes tentang sifat apartheid di Amerika di Afrika Selatan. Ya, berani kita punya Perdana Menteri pada ketika itu. Juga satu lagi contoh yang kita boleh jelas nampak adalah kepimpinan Dr Mahathir dulu Ha, beliau enggan tunduk kepada desakan daripada IMF International Monetary Fund yang meminta kita ha, uh, turut dia punya arahan dan uh, ikut dia punya dasar-dasar. Perdana Menteri kita pada ketika itu berani betul dan kata tak boleh kita akan selesaikan masalah ekonomi kita secara sendiri ya, dan sebagainya. Jadi ini menunjukkan pemimpin kita, pemimpin mana-mana negara pun dia tidak setuju tidak mahu negara dikongkong oleh negara yang lain. Ini menunjukkan kedaulatan luaran. Jelas sekali dalam perbincangan tadi kita lihat kedaulatan mempunyai beberapa sifat yang yang kita jelas nampak dia berkekalan. Pemerintah boleh tukar tapi negara kekal sebagai badan yang berdaulat. Kedaulatan tidak boleh dipisah daripada negara. Negara sahaja yang mempunyai kedaulatan ia ia uh, kedaulatan merupakan kuasa tertinggi satu-satu negara kedaulatan tidak boleh dibataskan kedaulatan mempunyai sifat mutlak dan kedaulatan negara merangkumi semua aspek kehidupan rakyat dalam satu-satu wilayah tertentu sifat kedaulatan dapat dilihat apabila satu negara ada hubungan negara yang lain dengan negara yang lain juga dalam hubungan antara bangsa walaupun negeri itu kecil tapi dia punya kuasa dia punya kedaulatan dia punya unsur persamaan adalah sama seperti satu negara yang kaya raya yang besar juga kita dapat lihat satu-satu negara diberi pengiktirafan yang sama dalam sebarang perundingan sebarang proses politik antarabangsa sekarang kita buat rumusan tentang apa yang telah bincang setakat ini terutamanya sifat-sifat negara. Pertama yang kita boleh katakan bahawa negara mempunyai kuasa mutlak untuk mengarahkan rakyat mematuhi semua undang-undang yang dikodifikasikan. Kita tak ada pilihan lain. Kalau kita nak iktiraf diri kita sebagai satu rakyat negara mesti tunduk kepada semua undang-undang, semua arahan yang dibuat oleh negara. Juga negara mempunyai kesahan. Ini bererti negara sahajalah yang bercorak legitimasi. Satu institusi yang resmi, yang melambangkan pribadi tiap-tiap rakyat, tiap-tiap penduduk satu-satu negara berkenaan. Jadi dia diiktiraf sebagai melambangkan, mempunyai unsur legitimasi. Negara mempunyai kedalatan. Negara tidak boleh dipindah, dipisah daripada rakyat. Dia berkekalan. Kedalatan itu dipunyai oleh negara. Seolah-olah macam rakyat serahkan menaruh segala kedalatannya kepada negara. Negara sebagai pemegang amanah. Dan kita tak soal kedalatan negara dalam sebarang tindakan yang dijalankan terhadap kita. Nyata sekali negara yang berkuasa tertinggi tidak terbatas tidak boleh ada kuasa yang lain yang menandingi negara kalau ada kuasa yang menandingi negara itu berarti dia lebih berdaulat lebih atasi mengatasi satu-satu negara ini tidak boleh ya saya dan anda ya semua adalah rakyat Malaysia jadi tidak boleh saya menaruh kesetiaan kepada satu lagi negara pilihan satu saja rakyat Malaysia rakyat Malaysia saya tak boleh kata saya rakyat Malaysia, rakyat negeri X, rakyat negeri Y. Saya punya bahasa negeri Z, saya punya agama negeri F dan sebagainya. Tidak boleh. Kalau rakyat, rakyat satu negara sahaja. Negara juga berkuasa mutlak bererti dia berhak untuk membuat sebarang peraturan. Macam saya kata tadi, negara dari saat saya lahir sampai saat saya mati, negara akan mengilia segala tindak tanduk saya. Dia merangkumi semua rakyat dan setiap pelosok negara dikawal di selia oleh negara untuk memudahkan urusan pemerintahan urusan uh, urusan negara lah ya kita dapat negara mempunyai perlembagaan dia mempunyai undang-undang dia mempunyai rakyat dan dia mempunyai kerajaan yang bebas bebas maksud di sini bukan dia tunduk kepada kuasa asing ya dia adalah didirikan oleh rakyat demi kepentingan rakyat kebanyakan pengulas sebanyakkan wartawan dia sama ertikan negara dengan pemerintahan malah kita perlulah jelas negara itu adalah satu institusi bagi semua rakyat dan pemerintahan adalah untuk menjalankan urusan pemerintahan bila kita katakan negara itu menunjukkan satu wilayah di bawah di satu wilayah yang dikuasai oleh semua rakyat tapi pemerintahan itu adalah satu institusi untuk menguruskan isu-isu pembangunan, ekonomi dan sebagainya. Pada masa ini negara diertikan sebagai satu institusi awam yang disertai oleh semua rakyat yang dianggotai oleh semua rakyat dia dianggap sebagai satu badan yang mempunyai satu institusi yang mempunyai kedaulatan dan dia melaksanakan undang-undang kepada semua yang tinggal di dalam satu wilayah dan alat yang digunakan untuk melaksanakan undang-undang ini adalah institusi pemerintahan pada amnya negeri moden hari ini melantik pegawai-pegawainya untuk mengisikan jawatan birokrasi bukan cara lama tapi cara baru diadakan ujian diadakan temuduga dan orang yang terbaik yang sesuai untuk jawatan sahaja diambil dulu kala sanak saudara kerabat diraja diambil untuk memegang jawatan ketua menteri dan sebagainya tapi sekarang kita ikut sistem birokrasi dan juga negara mempunyai keupayaan hanya negara sahaja boleh mengutip cukai dari kita orang lain tak boleh paksa kita membayar satu-satu cukai. Hanya negara saja berhak untuk mengutip cukai. Ini yang membezakan negara moden. Sekian, terima kasih. Saya harap penjelasan saya tentang negara memadai dan saya harap juga anda akan baca bahan-bahan yang berkaitan supaya mendapat pahaman yang lebih mendalam tentang negara. Sekian, terima kasih.